katakan, pada suatu hari nanti kita menemui makhluk asing yang mengembara masuk ke bumi. Sudah tentu peristiwa ini akan menjadi kejutan kepada seluruh dunia. Tetapi adakah kewujudan alien atau makhluk asing ini akan menggoncang iman kita sebagai umat Islam? Tidak sama sekali. Makhluk asing tidak semestinya seperti yang digambarkan di dalam pentas perfilman antarabangsa. Ia boleh menjadi sekecil-kecil kuman hinggalah kepada kepelbagaian bentuk. Tahukah anda surah Al-Fatihah mengingatkan kita kepada kuasa Allah kepada dunia? Lebih dari satu. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam. Surah Al-Fatihah ayat kedua. Astrolab akan membawa anda pandangan Islam mengenai alien. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Al-Quran sangat jelas dalam penciptaan makhluk luar bumi menerusi surah Asy-Syura ayat ke-29. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya adalah ciptaan langit dan bumi dan makhluk-makhluk yang melata yang dia sebarkan pada keduanya. Dan dia maha kuasa mengumpulkan semuanya apabila dia kehendaki. Istilah Arab yang digunakan untuk frasa di antara mereka ialah fihima, yang hanya boleh bermakna makhluk hidup boleh wujud di dalam langit dan di bumi. Seseorang boleh mentafsirkan makhluk hidup sebagai malaikat kerana istilah syurga yang digunakan di sini sering digunakan untuk menunjukkan alam Tuhan. Walau bagaimanapun, terdapat dua masalah dengan tafsiran ini. Pertama, terdapat ayat lain dalam Al-Quran di mana Tuhan membuat perbezaan yang jelas antara makhluk hidup dan malaikat. Surah An-Nahl ayat ke-49. Dan bagi Allah jualah tunduk sujud apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi, dari makhluk-makhluk yang bergerak serta malaikat. Sedang mereka, malaikat-malaikat itu tidak berlaku sombong takbur daripada beribadat dan sujud kepadanya. Yusuf Ali, seorang penterjemah terkenal dalam dunia Islam, mengulas mengenai perkara ini dengan mengatakan bahawa adalah munasabah untuk mengandaikan bahawa kehidupan dalam beberapa bentuk atau yang lain tersebar melalui pada jutaan jasad angkasa di alam semesta. Kewujudan makhluk luar angkasa bukanlah di luar batas pemikiran Islam, dan oleh itu ia bergantung pada bukti, bukan sangkaan, untuk mengesahkan atau menafikan kewujudan mereka. Kemunculan mekanik kuantum dan teori tertangsi telah menimbulkan pandangan bahawa alam semesta fizikal kita terdiri daripada lebih daripada satu dimensi berbanding 4 dimensi yang boleh diperhatikan. Pada mulanya, saintis percaya bahawa ruang dan jirim terdiri daripada 4 dimensi: lebar, tinggi, panjang dan masa. Tetapi dengan penemuan jirim gelap dan fakta bahawa alam semesta kita berkembang, menurut teori yang paling diterima setakat ini ialah di kalangan ahli kosmologi, secara tidak langsung turut disebut menerusi surah Az-Zariyat ayat ke-47. Dan langit itu kami dirikan dengan kekuasaan kami dalam bentuk binaan yang kukuh rapi. Dan sesungguhnya kami adalah mempunyai kekuasaan yang luas tidak terhingga. Saintis telah mendapati bahawa dimensi lain di luar pemahaman kita wujud. Seperti yang ditemui oleh Einstein, ruang bukanlah tiada. Tambahan pula, teori tertangsi mencadangkan kewujudan alam semesta berbilang atau selari. Umat Islam telah mengenali pelbagai dimensi dan dunia selari jauh sebelum istilah tersebut dicipta. Jin adalah istilah Arab yang digunakan dalam Al-Quran untuk menggambarkan makhluk yang hidup di luar persepsi kita. Seperti yang dinyatakan oleh Muhammad Asad, istilah ini secara popular dikaitkan dengan jin atau syaitan, apabila makna sebenarnya mempunyai implikasi yang jauh lebih luas daripada itu. Istilah jin berasal dari kata kerja Arab jannah, yang paling baik digambarkan sebagai sesuatu yang dilitupi dari penglihatan, dan dengan itu boleh digunakan untuk semua jenis makhluk atau kuasa yang tidak kelihatan. Fakta bahawa jin disembunyikan dari panca indera kita membayangkan bahawa mereka hidup dalam dimensi di luar persepsi kita. Malah perkembangan dalam mekanik kuantum mencadangkan bahawa alam semesta kita boleh terdiri sebanyak 11 atau 24 dimensi berasingan. Al-Quran sering merujuk kepada alam yang di luar jangkauan persepsi manusia, dan oleh itu sangat mungkin bahawa semasa kita hidup dalam ruang 4 dimensi yang boleh diperhatikan kita sendiri, dimensi yang tinggal di luar persepsi kita menjadi tuan rumah kepada penghuninya sendiri. Tambahan pula, sangat mungkin bahawa alam semesta kita hanyalah salah satu daripada banyak multiverse.
Michio Kaku, seorang ahli fizik terkemuka di dunia hari ini, menerangkan dengan ringkas bagaimana teori multiverse berfungsi seperti itu. Dia menyamakannya dengan alam semesta kita sebagai gelembung yang mengembang, dengan gelembung lain sebagai cabang daripadanya. Alam semesta yang lain ini mungkin berada pada peringkat pembangunan yang berbeza-beza. Ada yang bermula, ada yang berakhir, dan ada yang berkembang bersebelahan dengan alam semesta kita. Prospek banyak alam semesta yang wujud terpisah dari masing-masing tidak menimbulkan masalah dalam pemikiran Islam. Sebagai umat Islam, kita tidak melihatnya sebagai penyangkalan kuasa Tuhan, tetapi sebagai pembesaran yang lebih besar daripada kebolehannya yang tidak terbatas. Bahawa dia mempunyai kuasa untuk mencipta dan menguruskan butiran kecil dan besar-besaran di semua alam semesta. Dan Allah tidak menjemu memelihara segala isi di dalamnya. Proses penciptaan sentiasa sedang berlaku dan boleh jadi bahawa alam semesta lain yang selari dengan alam semesta kita sedang dicipta semasa anda sedang tonton video ini. Terdapat beberapa ayat dalam Al-Quran yang menyebutkan proses penciptaan yang berterusan ini. Atau siapakah yang memulai penciptaan, kemudian mengulanginya, dan siapakah yang memberi rezeki kepadamu dari langit dan bumi. Surah An-Nam ayat ke-64. Tidakkah mereka melihat bagaimana Allah menciptakan penciptaan, kemudian mengulanginya? Sesungguhnya yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Surah Al-Ankabut ayat ke-19. Mungkin istilah penciptaan merujuk kepada penciptaan dan pembiakan manusia, dan juga penciptaan dan pembiakan pelbagai alam semesta pada umumnya. Semakin banyak kita belajar tentang alam semesta kita melihat bahawa sains fiction menjadi fakta sains. Malangnya, ramai orang resah dan bimbang bahawa perkara seperti itu sama ada menghujat atau entah bagaimana akan memadamkan kepercayaan kepada Tuhan. Tetapi seperti yang kita lihat, kedua-dua dakwaan adalah salah. Kewujudan makhluk asing dan alam semesta selari mesti berdiri di atas merit dan bukti saintifiknya tersendiri. Dan jika perkara sebegitu wujud, maka jadilah ia. Akidah Islam akan kekal tidak berubah, tidak terganggu oleh mereka. Kita tidak terganggu dengan sebarang kewujudan alien di luar bumi. Cuba anda fikir sejenak. Ketika turunnya Al-Quran kepada junjungan Nabi Muhammad SAW, tidak seorang pun tahu mengenai kewujudan bakteria dan virus yang menyebabkan penyakit taun dan kusta. Kedua-dua penyakit ini merupakan penyakit paling kerap berlaku kepada penduduk bumi era tersebut. Kita hanya tahu wujudnya makhluk yang sangat kecil ini setelah terciptanya mikroskop, iaitu 1000 tahun selepas turunnya Al-Quran. Muhammad Asad dengan indah merumuskan kedudukan Islam mengenai kehidupan luar angkasa, pelbagai alam semesta dan dimensi dalam petikan berikut. Al-Quran sering merujuk kepada alam yang di luar jangkauan persepsi manusia, manakala Tuhan sering disebut sebagai pemelihara seluruh alam. Dan penggunaan kata jamak jelas menunjukkan bahawa bersebelahan dengan dunia yang terbuka kepada pemerhatian kita, terdapat dunia lain juga. Dan oleh itu, bentuk kehidupan lain berbeza daripada kita dan mungkin antara satu sama lain, namun berinteraksi secara halus dan mungkin juga meresap satu sama lain dengan cara yang melampaui kemampuan kita, menafikan kewujudan makhluk selain daripada apa yang kita tahu dan nampak, seolah-olah merendahkan kuasa Allah yang maha hebat. Menerusi surah Hud ayat ke-123. Dan Allah jualah yang mengetahui rahsia langit dan bumi, dan kepadanya lah dikembalikan segala urusan. Ayat ini pula memberitahu kita bahawa pengetahuan kita mengenai penciptaan alam semesta ini sangat sedikit, iaitu menerusi surah Jin ayat 26. Tuhanlah sahaja yang mengetahui segala yang gaib, maka ia tidak memberitahu perkara gaib yang diketahuinya itu kepada sesiapa pun. Surah Al-An'am ayat 59 pula mengesahkan tahap intelektual kita. Dan pada sisi Allah jualah anak kunci perbendaharaan segala yang gaib. Tiada sesiapa yang mengetahuinya melainkan dialah sahaja. Dan ia mengetahui apa yang ada di darat dan di laut. Dan tidak gugur sehelai daun pun melainkan ia mengetahuinya. Dan tidak gugur sebutir biji pun dalam kegelapan bumi, dan tidak gugur yang basah dan yang kering, melainkan semuanya ada tertulis di dalam kitab Lauh Mahfuz yang terang nyata. Menurut perspektif Islam, jumhur ulama menerima konsep terdapat makhluk selain manusia di luar bumi. Tahap kecerdasan mereka tidak diketahui, tetapi apa yang kita perlu ketahui adalah manusia merupakan sebaik-baik penciptaan. Bagaimana dengan UFO?
Adakah UFO dipandu oleh alien? Drone juga adalah UFO, selagi mana ia tidak diketahui identitinya. Jika manusia boleh mencipta pesawat sekecil drone, adakah manusia tidak mampu mencipta pesawat yang lebih besar daripada drone? UFO dicipta bagi menjejak rahsia dan mengintip negara musuh. Propaganda alien bertujuan mengabui mata kita sahaja. Buat masa ini alien belum ditemui, walau sekecil zarah sekalipun. Apa pendapat anda? Nyatakan komen anda, like, share dan subscribe. Astra Lab signing off from space.